Egunagani. Ya ninguna. Not all of us are inside the ring. Not all of us are worthy of continuing either. Ya. Jaga-jaga. Kopi mana ni? Oh. Masuk lah. Dorong di mana? Dorong di mana? Tuh, oke. Naik dulu. Ada GB Pathfinder. Lag. Oke, padahal satu lah. Oke, lag. Udah, Pathfinder. Dekat Pathfinder ah. Belum. Cek sini nih. Oh tuh. Ada terbang depan. Tembak. Jaga. Lek. Backup kau. Oke, tembak lo hijau. Oke. Jaga ah, jangan dorong semua beli tembak kau. Lifeline crack. Alamak, bengkel lari. Masuk. Ada belakang enggak? Oke, kami akan kena tolak ke push nih. Oke, lari. Mau pergi sebelah mana nih? Alamak, ada orang gak sini? I suggest we do some research in this area.
Kok sana blak? Tiga tim lagi ya nih. Cek kalau ada orang terbang. Oh, ada orang terbang loh. Ada orang terbang gak? Oh, ada. Oh, Zin, mana kau? Ah. Satu cukup sih lah. Mana nih? Tuh. Ada Pathfinder sana. Ikut saya. Sini. I have a subject in view, far off. Dia sendiri sini. Sini, sini. We should conduct a search right here. Ada orang naik. Alamak. Kami semua mati. Alamak. Damage ada, aduh, betul, betul. Done. Orang di atas. Atas, atas. Ya. Yeah. Okay. Ambil ni, bro. Looks like we're in the next ring. Done. Down the subject. Reloading. Masuk sini. Berapa orang nih? Recharging shield. Back back. Air package coming in. Recharging shield. Ya. You are fortunate we are on the same team. Stand back, ada gold armor mirage. Orang di atas kan? Bener ni. Oh, sana. Eh? Ke atas lah, ya. Kau heal juga. Oke, oke. Tumor harus lari. Oke, push, push, push. Oke,
Yeah, Nick, Nick, stop talking about me. Heal a little. Oh, see, look, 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 oh, kau turun sudah. Oh, lemak. Legol amat. Ambisa. Ah, bukan Mirage, ambisa. Alamak, ada orang belakang. Ada orang belakang. Just relax. I got everything under control. Leka, saya heal dulu. Dia di atas tu, turun ni. Dari atas. Berapa orang tu di atas? Sini? Alamak. Tidak tahu mana ada orang. Sini? Oke. Alamak, macam mana? Aduh. Tak boleh harap. Saya tahu kalau kau turun, kalau kau mati, saya tak boleh harap tu top player. Cara kau down. Mau kau ada shield kau ke? Ada orang di dalam, jaga. Down. Whole squad wiped. One less variable to consider. Di luar. Kiri, sini. Let's go to this area. Sini. Okay, B mana-mana. Ya, sana. Long di atas, Pathfinder. Subject spotted. Firing on subjects. Ada sini, jaga Pathfinder. Oh lawa. You are fortunate we are on the same team.
Heal, heal bot kau, heal bot kau dulu. Sana atas. Down. Subject down. Yeah, down. Oh Allah, Allah. Eh, cepat, cepat, cepat. Kau try helmet, bah, tadi itulah susah. Sini. We are inside the next recharging shields. Sama cari lain tempat tapi susah pula. Ya, itu yang sama timnya tadi. Top. Down, dia down. Alamak. Sekarang tu roket. Aduh, sepatutnya heal di atas. Ya, gak mati. One down. Reloading. Killed an enemy. First blood. First blood. Good work. Round one. Beginning ring countdown. Oh, dia jalan balik. Oh, di atas. We should go here. Ya, dari atas. Sini. Ya. Hah? Oh. Servia, apa kamu? Oh, banyak orang. Banyak, dua orang. Oh, ada belak. Ada double belak. Belakang kau, belakang kau, belakang kau. Sip, copy ammo. Oke, boleh. Ada orang datang saya. Oh, dia nampak besar lagi. Walau. Kurang ajar betul. Mana tu? Mana tu apa? Oh tu? Subject spotted there. Subject spotted. Push sendiri. Reloading. Alamak. Shields are recharging. Bro. Sama push. Oh tidak, full team crypto. Apa dia buat ni? Mah teammate apa dia buat ni? Dia tapuk pula. Ada orang di atas. Turun turun turun. Turun turun turun. Lain team, ada lain team. Turun turun. Mana dia boleh mati ni? Support dia.
Ya se va. ¿Viste por así? ¿Ahora un turno? ¡Hola, ma! ¡Hola, hola! ¡Llega, pa! ¡Llega, leca! ¡Tú no! ¡Llega, no! Llega, llega, placa, José. Venga. Apa dia buat ni? Pergi sini. Bodoh ni budak. Macam habis dah. Oh, ada satu lagi. Nah, ambil. Ambil dia. Okay, push. Push, push, push. Ya, sini, sini. Ada lagi satu, ada satu orang. Oh. Dying outside the ring would be pointless. Lima orang ni tinggal. Yalah, ciao, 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 ciao. Sabun tak cukup. Okay ba. Ini masih dalam circle ni. Tunggu dulu. We should conduct a search right here. Target spotted. Em sini kau tengok ni ada Bangalore ni. Oh ya. Okay, jaga. Pergi sebelah sini. I suspect we will find something here. Ada, nah. Pergi sebelah sini. Banyak orang nih. Gas trap deployed. Gas trap. Independent. Jaga.
Oh ya malas kalau begini. Tidak ada panah. Dong zipline sini nih kan? Ya dong zipline sini. Dim sini ya. Dong mau zipline nih. Tunggu dulu. Biar tuh circle tutup. Dong aim to zipline. Aim zipline sekarang. Ya ya. Dong, dong sini atas. Mana mana? Susah, gila. Ada rift, ada sini. Jaga. Berapa pengen lo nih? Jaga, sana, sebelah sana ya. Sebelah sana, sana ya, kau boleh buat. Bang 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 terus. P. Okay, copy. Yeah, down down down. Copy, get it. Okay, habis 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 habis. Berapa berapa orang kau bunuh, gila. Berapa orang kau bunuh? Saya tidak tahu kenapa ada orang rasa gitu, gila. You are the Apex champions. Tetap banyak nih kau punya damage. Banyak nih damage kau. Oh, 12. Kan kau bunuh apa?